Okey, assalamualaikum semua. Saya Yano tempat saya boleh. Okey, selalu aku duk review selalu mata-mata JDM ataupun MDM kan. Tapi hari ni kita nak kelainan sikit. Jom ikut aku. Makan mandu. Cik dia. Dan satu di belakang saya ni, lembu emas. Bonet carbon guys. Body kit carbon. Ni. Apa lagi? Jom. Ikut saya. Rim carbon. Rim carbon. Ni memang aku tak boleh nak tak fikir lah. Rim carbon baik. Okay. Saya mirror carbon. Ni. Biasa lah. Dekat lagi. Dekat lagi. Kan. Oh. Tengok dia punya nice, super nice ah. Super nice. Okey, kat belakang. Okey. Ini air vent carbon. Ini pun carbon. Bonet carbon. Penuh carbon lah. Cover enjin, cover. Okay. Okay. Nak tunjuk kan, Paul? No trim carbon. No trim. Dah siap, no? No trim carbon. Steering carbon. Dashboard carbon. Konsol tengah carbon. Ini baru betul-betul kalau nak masuk best carbon. Inilah titannya. Kan kalau nak champion carbon. Duit jangan tanya. Berapa modal jangan tanya. Seri mau ingat.